Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita pagi Sarawak edisi Jumaat 19 Februari bersama saya Fazril Hisham Afandi. Sarawak merekodkan dua lagi kematian semalam akibat jangkitan COVID-19 menjadikan jumlah keseluruhan meningkat kepada 67 kematian. Jatuh kuasa perusahaan bencana negeri JPBN dalam kenyataan medianya memaklumkan dua kes kematian yang baru direkodkan di Sibu. Kes kematian ke-66 melibatkan seorang perempuan warga tempatan berumur 72 tahun. Kes dimasukkan ke Hospital Sibu kerana mengalami gejala demam, batuk dan memerlukan bantuan pernafasan. Manakala kes kematian ke-67 melibatkan seorang lelaki warga tempatan berumur 66 tahun. Kes dimasukkan ke Hospital Sibu kerana mengalami masalah kesukaran bernafas. Sementara itu 200 kes positif COVID-19 dilaporkan semalam dengan Sibu mencatatkan 120 kes diikuti Kenawit 22 kes, Kuching 17, Sebau dan Bukit Mambung masing-masing 11 kes, Kapit, Miri, Sri Aman masing-masing 4 kes, Bau 3 kes, Bintulu, Betong, Julau dan Subis masing-masing 1 kes. Sementara itu, daerah Sri Aman kembali ke status kuning daripada Jingga selepas mencatatkan hanya 16 kes dalam tempoh 14 hari yang lepas. Kucing, Semarahan, Julau, Subis, Beluru, Kapit, Song, Dalat, Bintulu, Kenawit, Miri dan Sibu kekal zon merah manakala daerah Lundu kekal berstatus jingga. 14 daerah masih berstatus kuning dan 12 daerah berstatus hijau. Kementerian Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak berpuas hati dengan operasi bilik gerakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD Kampung Sungai Maung, Kuching. Menterinya Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, selain mempunyai ruang simpanan sumbangan makanan, bilik gerakan itu turut menempatkan klinik kesihatan bergerak selain pusat saringan COVID-19 bagi proses ujian calitan.

Pukul selepas kampung Sungai Maung dikenakan PKPD mulai Rabu lepas hingga 2 Mac depan. Beliau juga menghargai sumbangan makanan kering daripada Tabung Bail Tumal, Harakah Islamiyah Hikmah, Persatuan Kebajikan Harapan Kucing Hopeless dan Pusat Hidmat Satok. Dalam pada itu, Datuk Seri Fatimah berkata, segala urusan pengagihan makanan kepada penduduk kampung akan dilakukan mengikut prosedur operasi standard yang ditetapkan. We need to coordinate. We want to make sure that the donations are uh, number one uh, is safe yeah that is safe in terms of their contributions. We must make sure that it's safe. Some of the things um, we need to sanitize we need to sanitize it first before we deliver and then in terms of quantity. uh, we would want to make sure that everyone will get Kampung Sungai Maung mempunyai kira-kira 829 orang penduduk dan daripada jumlah itu, 427 orang telah menjalani ujian calitan semalam dan selebihnya akan dilakukan hari ini. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Bahagian JPBB Bintulu telah mengenal pasti tapak untuk pusat suntikan vaksin COVID-19 di bahagian Bintulu. Pengurusinya Jack Aman Luat berkata empat pusat yang dikenal pasti itu ialah di Dewan Sukan Tatau, Balai Rais Bau, Dewan Seri Kenyalang UPM Bintulu dan Auditorium BDA Wisma Bintulu. selepas semua kemudahan dan kelengkapan tersedia, simulasi akan diadakan sehari sebelum suntikan vaksin diberikan. Setakat ini untuk tak tahu kita ada di Dewan ini dan sebawah kita akan menggunakan Balai Raya Sebawah dan kita akan membuat simulasi pada 25 hari bulan ini nanti. Simulasi di Dewan ini ya. Beliau ditemui media selepas meninjau empat tapak cadangan sebagai pusat suntikan vaksin COVID-19 di Bintulu. Jack berkata vaksin COVID-19 akan sampai ke Bintulu pada 7 Mac dan akan diberikan kepada petugas barisan hadapan di bahagian itu pada 8 Mac. Fasa ketiga akan bermula pada Mei hingga Ogos untuk penduduk di Bintulu. Beliau dalam pada itu meminta penduduk bin dulu agar terus mengamalkan garis panduan yang telah ditetapkan seperti penjarakan sosial kerap mencuci tangan dan menggunakan pensanitasi tangan. Semua pasar dan tamu di bawah bidang kuasa Majlis Bandaraya Miri akan menjalani proses sanitasi setiap hari. Datuk Bandar Majlis Bandaraya Miri Adam Yi Siusang dalam penyertaannya memberitahu, ia sebagai langkah tambahan dalam membendung penularan pandemik COVID-19. Selain operasi sanitasi, kerja-kerja pembersihan biasa dan penilanggaran pasar dan tamu masih dijalankan seperti biasa. Datuk Bandar bagaimanapun mengingatkan para pemilik gerai dan orang awam supaya tidak memandang remeh mengenai prosedur operasi standard dan sentiasa mengamalkan kebersihan diri seperti kerap mencuci tangan, menjaga jarak sosial dan memakai topeng muka. Orang awam juga haruslah menjalani pemeriksaan suhu badan dan melakukan imbasan Damai Sejahtera sebelum memasuki kawasan pasar dan tamu. Penduduk di bahagian Seri Aman menyambut baik program imunisasi COVID-19. Rata-rata mereka yang ditemui pemberita berharap pemberian vaksin itu dapat dipercepat kerana bimbang dengan jangkitan semasa COVID-19 ketika ini. Tentang vaksin tu, kalau boleh dipercepatkan lagi lah beri, ber, beri kepada masyarakat di situ sebab uh, sekarang kes makin meningkat. Sebab kami lah vaksinnya uh, baguslah untuk uh, untuk semua bagi mengelakkan daripada kita sebagai imunisasi kita semualah sebagai pencegahan kepada ber, me, merebaknya lagi penyakit ya lah. Ia sangat bagus kalau diberi untuk kita. So, so untuk semua orang digalakkan untuk mengambil vaksin tersebut kita pun setuju si bagi vaksin. Setuju? Ha setuju uh, sangat-sangat. Kalau boleh kita utamakan uh, warga tua terlebih dulu manangkan uh, warga tua ni lebih sensitif untuk uh, jangkitan COVID-19. Fasa pertama program imunisasi COVID-19 kebangsaan di Sarawak akan bermula 28 Februari ini melibatkan petugas barisan hadapan. Program imunisasi itu akan dijalankan di 56 pusat vaksinasi di negeri ini. Saya menyokong darurat untuk memerangi COVID-19. Saya setujulah sebab benda contohnya untuk sebagai membasmi daripada benda yang merebak daripada melarat lagi ke semua tempat. Darurat dijalankan sampai bulan Ogos tu untuk mengekang penyakit COVID-19 daripada menular untuk kebaikan semua rakyat. Ini adalah satu langkah yang amat baik khasnya untuk kesejahteraan rakyat. Jadi kita mohonlah janganlah ada pihak-pihak tertentu yang cuba untuk menggagalkan dan mengagugugat apa yang telah dilakukan oleh pihak kerajaan. Amat baik sekali dan tepat pada masanya yang mana darurat tersebut boleh mengekang daripada penularan yang mana kita dapat saksikan selama ini kerajaan telah mewujudkan PKP, PKPD ataupun PKPPP yang mana belum lagi menghasilkan apa ni penurunan. Polis berjaya menumpaskan sindiket mencuri bekalan elektrik di lima buah premis rumah kedai yang menjalankan aktiviti melombong mata wang digital Bitcoin di Jalan Miri Bypass of Jalan Jaya Miri dalam serbuan pada Selasa dan Rabu lepas. Serbuan itu dilakukan sepasukan pegawai dan anggota dari Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Ibu Pejabat Polis Kontijen Sarawak bahagian Siasatan Jenayah Komersial IPD Miri dengan kerjasama Sarawak Energy Berhad. Polis daerah Miri, SCP Hakemal Hawari berkata dalam serbuan di atas lima premis itu, polis merampas 759 unit mesin melombong dan peralatan lain digunakan dalam kegiatan tersebut. Tiada tangkapan dibuat kerana kelima-lima premis tersebut tidak berpenghuni semasa serbuan dilaksanakan. Uh, premis yang uh, telah kita serbu ini dipercayai telah menjalankan aktiviti ini lebih daripada enam bulan ya. dan kerugian yang... Anggaran kerugian dialami oleh pihak CID dalam aktiviti ini berjumlah lebih kurang 4.3 juta. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media berhubung rampasan itu di Pejabat Bahagian Siasatan Jenayah Komersil IPD Beri. SCP Hakemal berkata ini merupakan rampasan terbesar di Sarawak membabitkan kegiatan mencuri bekalan elektrik bagi aktiviti perlombongan mata Bitcoin. Kes akan disiasat di bawah Seksyen 379 Palang 427 Kanun Keseksaan. Kes juga akan disiasat Kementerian Utiliti Sarawak di bawah Seksyen 33 Kurungan 5 Ordinan Elektrik Sarawak. Tanah lapang di setiap kawasan kediaman di Dewan Undangan Negeri Dun Senadin akan dimanfaatkan untuk pembinaan taman rekreasi dan trek larian dalam tempoh lima tahun akan datang. Wakil rakyatnya Datuk Lee Kim Shin berkata usaha itu adalah untuk membolehkan penghuni di kawasan tersebut dapat melakukan aktiviti sukan dan rekreasi. Datuk Lee yang juga merangkap Menteri Pengangkutan Negeri berkata di bawah projek transformasi luar bandar RTP 2020, sebanyak enam taman rekreasi dibangunkan di kawasan Senadin. Ini termasuklah di lorong Datuk Pemaisuri 3, Desa Pujut Permajaya, Desa Indah 1, Bandar Baru Permajaya, Desa Murni 1, Bandar Baru Permajaya, Desa Senadin 2D, Prominjaya 2 Senadin dan Jalan Maigol Desa Senadin. Sebahagian projek itu telah siap dibina untuk fasa pertama dan beberapa fasa lagi diperlukan untuk melengkapkan taman rekreasi itu dengan kemudahan taman permainan dan sukan. Datuk Lee ditemui media selepas meninjau pembinaan taman rekreasi dan trek larian di Lorong Damai Pemaisuri 3, Desa Pujut Permajaya. Bagi pembinaan tersebut sebanyak RM100,000 diperuntukkan bagi fasa pertama, membabitkan kerja-kerja menaik taraf sistem perparitan dan saliran, membina trek larian dan tempat duduk orang awam. Projek naik taraf Sekolah Jenis Kebangsaan Cina SJKC Yuk Kung Julau dijangka siap Mei tahun ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Meluan, Roland Duat Jubin berkata projek bernilai RM150,000 itu merupakan salah satu projek di bawah transformasi luar bandar RTP 2020. Skop kerja projek tersebut termasuk menaik taraf Dewan Sekolah, Tanas Murid, mengecat bahagian 20 bilik darjah. Ia juga merangkumi naik taraf 3 unit penghawa dingin dan kerja-kerja pendawaian serta naik taraf prasekolah yang merangkumi membina pagar baru dan memasang jubin lantai. Bercakap kepada pemberita RTM ketika dihubungi, Relan berkata beliau komited dengan membangunkan pendidikan di daerah Julau dan pelaksanaan projek itu adalah tepat pada masanya. Sekian berita pagi Sarawak, kita semua berperanan penting dalam usaha mengawal penularan COVID-19. Dengan itu saya Fazrul Hisham Afandi sehingga berjumpa lagi.